kena Hari Raya Aidilfitri ini, saya dah cuba kira bahawa kerajaan telah pun menyediakan 5 pakej raya sebenarnya bernilai 3 bilion ringgit yang memberi manfaat kepada 9.6 juta rakyat Malaysia. Apa yang saya maksudkan, 5 pakej tersebut termasuklah bantuan khas kepada penjawat awam dan pesara kerajaan, pengagihan dividen kepada pekebun kecil, perusahaan getah, BRIM peringkat kedua, kepada 7 juta penerima insentif raya, kepada penoka Felda dan dividen FGV dan juga dividen pada peserta Felcra. Kalau kita kira semua, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum Hari Raya ini, kerajaan telah pun mengagihkan sejumlah lebih kurang 3 bilion ringgit kepada rakyat Malaysia. Dan saya boleh juga mengesahkan bahawa kota haji tambahan yang telah dikurniakan oleh Raja Salman baru-baru ini tetap akan dianugerahkan kepada rakyat Malaysia dalam mengerjakan ibadat haji pada tahun. Selain daripada itu, saya sedang merundingkan sedua tapak untuk dirikan kompleks tabung haji. Satu di Mekah Mukarramah, satu di Madinah, supaya pusat-pusat ini boleh menampung keperluan jemaah haji. Dan bila kita dirikan kompleks ini nanti, insyaAllah kita boleh kawal pembayaran ataupun kos naik haji nanti kepada tahap yang lebih rendah daripada negara-negara lain. Inilah dianya usaha kita, bukan sahaja kita buat pembangunan fizikal, tapi kesejahteraan rakyat pun kita jaga. Kita mestilah melahirkan kesyukuran kita bahawa kalau kita memberi sokongan kepada kerajaan yang ada pada hari ini, saya yakin kita boleh menempa masa depan yang lebih cemerlang untuk negara kita.